Orang kenamaan dan rakyat Sarawak hari ini boleh memberi perhormatan akhir kepada mendiang Tan Sri James Jimut Masing. Majlis perhormatan akhir itu diadakan di Dewan Persatuan Gereja-Gereja Sarawak di Jalan Laksmana, Kuching. Dasar kabotaj yang dilaksanakan oleh kerajaan tidak mengekang pelaburan asing seperti didakwa setengah pihak. Menteri Pengangkutan Datuk Sri Wika Siong menjelaskan terdapat keyakinan pelabur asing yang mahu memasuki negara ini dengan dasar kabotaj yang dilaksanakan. Kedah akan membuka beberapa lagi pusat pembinaan sementara PPS di daerah-daerah yang terjejas dengan banjir bagi menempatkan kesemua mangsa yang didapati positif COVID-19 bagi memudahkan pemantauan. Ikutilah peran penuh di saluran 501 dan astroawani.com.